Salam bahagia, salam satu Malaysia. Saya Datuk T. Siu Kiong, cadun N54 Dun Pulau Sebatang dan Negeri Johor. Dan saya kali ini adalah kali pengarah yang ketiga bertanding di kawasan yang bersama. Saya ambil kesempatan ini menakamkan dengan terima kasih ucap pengundi-pengundi di kawasan saya sepanjang saya berkhidmat tahun 9 tahun yang lalu. Saya dan berjanji juga saya akan teruskan perkhidmatan dengan pucuk pimpinan Barisan Nasional Pusat, terus memperjuangkan parti Barisan Nasional untuk kepentingan rakyat.